Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadithul ghashiyah. Wujuhun yawma'idhin khashi'ah 'amilatun nasibatun tasla naran hamiyah tusqa min 'aynin aniyah laysa lahum ta'amun illa min dhariyah la yusminu wa la yughni min ju'. Wujuhun yawma'idhin na'imah li sa'yiha radiyah fi jannatin 'aliyah لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت وذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين أما بعد فيا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وتوبوا إلى الله توبة نصوحا واستغفروا ربكم إنه كان غفارا. Sidang jamaah salat isya yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah pada pagi yang barakah ini sama-samalah kita menubuhkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga senantiasa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpah rahmatnya dan taufiknya serta petunjuknya ke jalan yang lurus siratal mustaqim yang membawakan kita menuju keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala dan juga mencapai kebahagiaan hidup kita di dunia ini dan juga di akhirat nanti dan membuka jalan keluar untuk menyelesaikan permasalahan hidup kita di hari ini. Alhamdulillah di hari yang mulia ini kita merasa sangat beruntung kerana Allah mengizinkan kita menyertai dalam perhimpunan yang barakah ini dengan tujuan untuk melaksanakan satu sunnah Rasulullah SAW, yaitu salat istisqa, untuk memohon hujan rahmat kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah yang Maha Rahman dan Ar-Rahim, dan melalui doa istighfar dan taubat kita kepada Allah Subhanahu wa taala bertolak daripada keimanan kita bahawa Allah Subhanahu wa taala sahajalah yang berkuasa untuk menerima perhambaan kita dan juga permintaan kita. Kerana kita selalu mengadu kepada Allah SWT dalam salat kita pada setiap hari, setiap waktu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Dikau yang kami sembah dan akan Dikau yang kami minta pertolongan. Dan kerana Allah SWT dialah yang menurunkan air hujan daripada langit, seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala di Quran Karim, huwa alladhi anzala minas samaa'i ma'an lakum minhu syarab wa minhu syajarun fihi tusimun. Allah SWT berfirman yang maksudnya dialah yang telah menurunkan air hujan dari langit untuk kamu, sebahagiannya menjadi minuman dan juga sebahagiannya menuburkan tumbuhan, dan padanya kamu dapat membelahkan binatang-binatang ternakan kamu. Allah Subhanahu wa taala firman Allah Subhanahu wa taala itu perkara maksudให้กับเราทุกคนเพื่อให้เราได้ดื่มและก็รดน้ำต้นไม้ก็เลี้ยงสัตว์ดังนั้นเราต้องชุกรต่อ Allah Subhanahu wa taala ในสิ่งที่ Allah Subhanahu wa taala ได้ประทานให้กับเราsidang jamaah istisqa yang berhajat pada pertolongan Allah Subhanahu wa taala sekalian, sebab tidak diturunkan hujan semata daripada takdir Allah Subhanahu wa taala. Di sana ada sebab-sebabnya tertentu yang berpunca dari perbuatan dan tingkah laku manusia yang menyeleweng dalam ajaran Allah Subhanahu wa taala pada sunnah Rasulullah SAW. Di antaranya Allah menjelaskan punca berlakunya musibah di atas dunia ini. Zahara al-fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Maksudnya telah muncul kerusakan di darat dan juga di laut disebabkan karena perbuatan manusia. Allah menghendaki agar mereka kembali kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini
Alhamdulillah kami semua berdoa kepada Allah SWT. Ya Allah, kami sudah kembali kepada kami. Ya Allah, oh Allah ได้กลับมาอยู่ในเส้นทางของพระองค์ Allah SWT แล้วเพราะว่าการบอกความลาที่เกิดขึ้นในโลกนี้เพราะเป็นฝีมือของมนุษย์พระองค์ Allah SWT ให้พวกเขาได้ลิ้มรสความยากลำบากเพื่อให้พวกเขาได้กลับไปในเส้นทางของพระองค์ Allah SWT ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าสาเหตุที่ฝนไม่ตกได้ทำให้แผ่นดินแห้งแล้งนั้นนอกจากการกระทำของอัลลอฮฺสุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วมีสาเหตุบางอย่างเช่นมีมนุษย์ที่เราเป็นของอัลลอฮฺสุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็มีการบ่อนทำลายบนโลกแห่งนี้ตัดไม้ทำลายป่าทำลายโลกนี้ด้วยแล้วก็สิ่งแวดล้อมเป็นต้นdi antaranya Rasulullah SAW menyebutkan lagi sebab-sebab yang tidak diturunkan air hujan karena ada di kalangan kami yang mengurangkan sukatan dan timbangan dalam jualan dan perniagaan, maka akan timpa balasan dengan kemarau dengan kesepitan rezeki. Dan juga kerana ada di kalangan masyarakat yang tidak mengeluarkan zakat harta-harta mereka, orang yang perlu melakukan zakat tidak keluarkan zakat, maka dengan sebab itu tidak diturunkan hujan pada langit. Sebab itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan walau al-bahaim yang yumtaw. Nabi kata kalau tidak ada binatang-binatang di atas muka bumi ini, saya tidaklah turunkan hujan kepada mereka. Kepada kamu semua, pada manusia semuanya. Sebab itu Nabi masih bangga kita mengajarkan tentang manusia คือการช่อโกงในด้านการค้าขายสาเหตุที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ประทานน้ำฝนให้แก่เรานั้นเพราะมีการช่อโกงในการค้าขายในด้านการค้าขายเช่นช่อโกงราช่างและก็การตัดตวงและก็มีมุสลิมบางคนมีบางคนไม่จ่ายซักะห์ถ้าหากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีบอกว่าถ้าหากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีความเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลายนั้นอัลเลาะห์จะไม่โปรยฝนdengan sebab itu selaraslah dengan firman Allah SWT mengenai sifat-sifat yang dikatakan atau digunakan musibah. Allah SWT firman Al-Quran Karim mengatakan wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu 'an katsir. Maksudnya dan apa jua yang menimpa kamu dalam suatu kesusahan atau bala bencana, maka dia adalah disebabkan apa yang kamu kerjakan daripada pilihan kamu itu sendiri melakukan perbuatan-perbuatan maksiat dan juga dosa. Dan dalam pada itu Allah memaafkan sebahagian besar dari dosa-dosa kamu wahai orang yang beriman. Perbuatan andaที่เกิดขึ้นแก่พวกเจ้านั้นล้วนแต่เกิดจากฝีมือของพวกท่านเองแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อภัยความผิดของพวกเจ้ามากต่อมากแล้วดังนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้เราต้องรู้ว่าสาเหตุที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรวจปลิ้วเราเพราะว่าเราเนี่ยเป็นของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาsidang musalli salat istisqa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sekalian untuk mencapai pembukaan pintu rahmat kepada Allah Subhanahu wa taala terutama rahmat pencucuran air hujan dari langit untuk menyegarkan hidup kita dan juga untuk menghidupkan tanah bumi, tanaman dan juga kebun-kebun. Islam telah mengeluarkan beberapa jalan dan cara di antaranya. ข้อเสนอของอิสลามในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องแห้งแล้งและก็ขอฝนจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นyang pertama sekali kita adalah sentiasa menguatkan iman kita dan hati kita selalu mengumpul kepada Allah Subhanahu wa taala kumpul kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada setiap masa takwa kita takut kita kepada Allah Subhanahu wa taala karena iman dan juga kumpulan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah sebaik-baik jalan keluar daripada kita mengungkapkan ataupun mengatasi problem-problem yang berlaku pada kita semuanya. ขอให้เราทุกคนพยายามเพิ่มพูนความศรัทธาต่อ Allah Subhanahu wa taala และก็มีความเป็นต่อ
Allah SWT bela dari Cina ibaratnya. Allah SWT berfirman Al-Quran Al-Karim mengatakan, walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna 'alaihim barakatin minas samaa'i wal ardh. Allah SWT mengatakan, nah itu maksudnya dan sekiranya penduduk Nabi beriman dan bertakwa kepada Allah SWT, pasti kami akan melimpahkan kepada mereka berkat dari langit dan bumi. หากคนที่อยู่ในเมืองนั้นศรัทธาและมีความเกรงต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala แล้วแน่นอนเราจะเปิดให้แก่พวกเขาบารักะห์จากฟ้าฟ้าและผลแผ่นดิน Kemudian juga kita akan merasa bahwa kita adalah makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala yang lemah, sentiasa berhajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Kaya, yang Maha Kuasa. Maka tidak ada yang benar-benar berkuasa untuk menolong kita kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala wahdahu la syarika lah. ขอให้เรามีความรู้สึกว่าเป็นเบาที่แท้จริงของพระองค์ Allah Subhanahu wa Ta'ala ที่อ่อนแอและก็เราขอความช่วยเหลือจากพระองค์ Allah Subhanahu wa Ta'ala ไม่มีใครสามารถช่วยเหลือได้จากพระองค์ Allah Subhanahu wa Ta'ala เท่านั้นfirman Allah Subhanahu wa Ta'ala ที่กุรอานที่ยาอัยยูฮันนัสอันตุมุฟุกราอิลาอัลลอฮ์wallahu huwal ghaniyyul hamid. Wahai manusia, kamulah yang memerlukan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedangkan Allah dialah yang maha kaya lagi maha terpuji. Kemudian juga,เราต้องขอความช่วยเหลือจากAllah Subhanahu wa Ta'ala ให้มากๆberibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan penuh ikhlas dan tawadhu, terutama ketika kita berlaku kemarau. Ketika berlaku kemarau dengan melakukan salat 2 rakaat sunnah istisqa di mana yang kita salat pada hari ini dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti hari Rasulullah sallallahu berkhutbah kemudian akhir sekali dia berdoa menghadap pada kiblat dan angkat tangan sisi tingginya minta rayuan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya menurunkan air hujan. Kemudian pula Nabi kita ini pakai balik balik ke kami kasih dia balik ke ada kasih balik balik ke hukum saya balik kita dapat boleh mengumpulkan daripada keadaan yang susah balik kepada keadaan rahmat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita berdoa bersungguh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya kami Tuhan boleh menerima doa kita itu tangan bersungguh kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. ขอให้เราขอดุอาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความจริงจังและจริงใจของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา dan juga banyak kita bersifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala keampunan daripadanya karena dosa kita itu sangat banyak. Dosa kita sangat banyak. Kalau kita tidak minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita orang yang cuma tidak bersih. Bagaimana kita terima amalan dan terima doa yang tidak bersih. Sebab itu sifat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang banyak yang sifat bahwa mereka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala maka kembali juga kita membetul dan meluruskan perjalanan hidup kita beragama Islam saya selaras dengan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala dan juga mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti mana Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran Al-Karim Allah istaqamu ala tariqatil asfainahum al-barakah. Sekiranya mereka berjalan lurus yang betul maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mencurahkan kepada mereka air yang cukup.เราdapatเราพยายามพัฒนาวิธีการดำเนินชีวิตของเราให้ตรงต่อคำบอกของอิสลามและการความต้องการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัด sallallahu alaihi wasallam. Dan juga kita bergerak untuk mendakwah kita dengan sungguh-sungguh pada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala menghidupkan tarbiyah Islamiyah dalam ayat Al-Quran juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta meningkatkan peranan dalam menjalankan kewajiban amal ma'ruf nahi munkar, menyuruh manusia melakukan kebaikan, mencegah manusia melakukan kejahatan. Lagi keluarga dalam keadaan keluarga guru di bidang pendidikan dan juga para pendakwah dengan segala wasilahnya dan juga para ilmuwan yang menyebarkan ilmu yang manfaat yang terdapat pada manusia. Yang berkait Islam เผยแผ่อิสลามโดยที่เราพยายามสั่งสอนให้ทำความดีและก็หักห้ามความชั่วโดยเฉพาะผู้นำและก็ผู้นำครอบครัวอบรมสั่งสอนลูกหลานของท่านให้อยู่ในกรอบของศาสนาอิสลามส
ความรู้ที่มีประโยชน์แก่พวกเขาเหล่านั้น kemudian ingatlah fitnah itu tidak benar hanya pada orang yang buat dosa saja, tapi bila turun yang baik maka akan kena kesemuanya. Dengan Allah SWT kita Al-Quran Al-Karim wattaqu fitnatan la tusibanna alladziina zalamu minkum khassah wa'lamu anna Allaha syadidul 'iqab. Awasilah kami daripada fitnah, musibah dan siksaan yang bakal tidak menimpa atas orang yang zalim di kalangan kami saja. Ketahuilah dan takutlah bahwa Allah SWT sangat keras siksaannya. Dan nanti kita akan jawab,คุณต้องพยายามป้องกันตัวเองจากความหลอกลวงของชัยยาตีนหากไกลจากการงานที่ระคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งดื่มเหล้าเป็นยาเสพติดในระคุณต่อพ่อแม่เพราะการลงโทษนั้นมันไม่ประสบกับผู้ที่อาธรรมอย่างเดียวในของพวกเจ้าแต่ว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงโทษได้ประสบทั้งกลุ่มทั้งหมดเหมือนดังที่เราประสบอยู่ในวันนี้ถึงแม้ว่ามีคนที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ส่วนหนึ่งมีคนที่ได้รับผลต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ลงโทษทั้งหมดไม่ใช่เพียงแค่ผู้ที่อาธรรมอย่างเดียว dan juga benar kami hidupkan roh adik-beradik roh ukhuwah Islamiyah dengan sebaik-baiknya menjaga hak-hak dan kewajiban masing-masing berkasih sayang di antara satu sama lain. Janganlah kita berpecah belah, bercerai berai, tujuan mencaci dan sebagainya. Tujuan mencaci rasa kita umat Islam dan juga berlaku musuh yang sama sendiri yang akibatnya tidak rahmat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. เราต้องพยายามสร้างความเป็นพี่น้องระหว่างมนุษย์ด้วยกันทุกคนเป็นพี่น้องของเราถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ช่วยแก้ให้แก่เขาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาdanความอยากเป็นของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาkalau luasซึ่งกันและกัน Ingatlah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam al-jama'atu rahmatun wa al-furqatu 'adzabun. Maksudnya jamaah dan bersatu padu diberi rahmat kepada Allah Subhanahu wa taala dan pecah belah mendapat azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Jangan diselami dengan yang merekaความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการแตกแยกนั้นจะได้รับการลงโทษจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาKemudian Bismillahirrahmanirrahim. Inna al-insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum wa fihi ayatun wa dhikril hakim wa taqabbal minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Aqulu qawli hadha wa sallallahu wa lakum wa qulu amri ila Allah inna Allaha basirun 'bil 'ibad. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in La ilaha illallah yaf'alu ma yurid Allah anta Allah la ilaha illallah anta al-ghani wa nahnu al-fuqara wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Fa ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma inna nas'aluka wa na'lamu annaka ghaffar fa'arsil as-samaa'a 'alaina midrara. Allahumma inna na'udzu bika min adh-dhunubi wal khataaya allati tamna'u ghaytha as-samaa' wa na'udzu bika min shururi anfusina wa sayyi'ati a'malina. Allahumma ighfir li wa lil muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع
قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصر عبادك الذين يجاهدون في سبيلك ويحررون بيتك المسجد الأقصى الذي باركت حوله. اللهم لا تسلط علينا من لا